Rahmatullahi wa barakatuh li yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli terima kasih saya ucapkan kepada tuan pengerusi acara bahagia barisan tetamu-tetamu kehormat yang berada di hadapan saya salutasi tak ada tak payahlah nak baca tu saya sebut macam tu lah kan puih minta salutasi dogi nota oh, lah satu kan saya salah sebut kan nama raya-raya sebut nama kau cik hati lah so tak panggil lagi dah dan seterusnya para pegawai, para pencarah, para pegawai dan begitu juga kaki tangan kanan dan kiri tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita bersama-sama pada pagi ini di dalam okey di dalam uh, kan mana kata nak tunjuk apa manusia ni tak pernah puas tak pernah puas tanya orang perempuan yang ramai dalam ni mana pernah puas tu cakap kalau tanya bukan main pandai lagi dah nak tanya bahagialah tak kat mana ha? bahagialah tak kat mana hati pandai jawab hati tu tapi yang menyebabkan lelaki-lelaki jadi tak bahagia selama ini sebab dia kan dia akan jadi dia akan jadi itu sebab dia nak kejar kat rumah awal lelaki tak lelaki alah kau alahai mana macam biasa kedai kampung berop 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 berop, berop. Pero, kedai Kak Yang kan? Aku sarapan situ tadi. Hai. Dia orang ni kan, bila aku pakai mask pun macam samsu debat kan, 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 Aku dengar masalahnya. Aku pun haah ya kata macam tu. Payah sangat kan. Tapi itulah saya so, pesan kat semua kan, cakap dengan suami, cakap dengan isteri, janganlah minta-minta jadi popular, susah. Nak makan pun kena cari kedai yang tak ramai orang. Salah so, kedai dia tak ramai orang tak sedap. Tapi tadi sedap teh canai dia sedap. saya mm minta -mm. so, gang garing. Puh, tak baik. dapat sama garing tadi percuma. Hmm. hmm. tapi mambes lah, best lah. Tapi, tapi itu dia. Kan? Kita ni gemar buat benda yang Allah tak suka. Tapi orang lelaki, ah kita lambat sikit tak apa, kita minum. Sebab orang lelaki dia dah siap dengan alasan, package tu. Bila sampai rumah, abang lambat balik bang. Nak kerja. Wah, hang minum tadi ni. Orang oh, perempuan cuba tengok. Kau nak tengok stresnya orang perempuan, tengok pukul lima nanti. Tengok muka dia bawa kereta ni. Man. Dagu atas steering ni. Dia marah semua dalam kereta. Bodoh kereta depan ni. Tapi lah. Ih, eh, traffic light ni pun badah bodoh-bodoh bangang ni. Dia marah juga traffic light tu. Sebab dia nak cepat. Dia nak cepat. Orang lelaki ni dia relax. Tu yang perempuan kadang dia sagat semua benda. Sebab sebab satu perkara, orang lelaki ni kereta memang kemas. Jangan sepah kereta dia. Cukup tak suka. Lelaki kereta kemas. Rumah gelanggang orang perempuan. Tu sebab kalau kereta bertanda, suami akan kesan dulu. Eh, hey, Ni besar tanda ni. Ni besar tanda ni. Jawapan standard orang perempuan apa dia? Apa dia? Salah. Tadi tak ada. Ni buat cara gelap pun aku tahu. Memang itulah jawapan kau orang. Aku tak tahu. Ke. Dan lelaki habis hujah lah, kat situ. Dia, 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 tadi tak ada. Ada bunian langgar ni kat rumah ni. Macam tu, lah. Pertama manusia selalu buat selalu sebut dia hamba Allah tapi gemar buat benda yang Allah tak suka. Kedua, manusia selalu sebut rezeki datang daripada Allah, tapi bila diuji dengan kesusahan, menyembah manusia ni minta tolong. Matilah kita weh, dia dah tak ada kuasa macam nak tolong kita. Matilah weh, dia dah sama ni kawan kita banyak belanja kita makan, dia dah susah siapa nak belanja kita apa ni? Manusia. Allah paling suka kita minta tolong dengan Allah. Walau berkali-kali Lagi banyak kali minta tolong dengan Allah Lagi Allah suka Tapi dengan manusia banyak kali Minta tolong menyampah Syik-syik muka dia syik, syik muka dia Tapi Allah tak pernah jemu Dengan permohonan kita Tadah tangan Bermohonlah kepada Allah Saya sebut rezeki daripada Allah Rezeki daripada Allah Bila susah matilah Matilah macam mana Nui PKP Habislah Habislah itu yang berlaku. Sedangkan rezeki kita sebut daripada Allah kan. Itu sebab saya paling syukur lah waktu PKP itu sebab dapat duduk rumah. Berapa ramai orang dapat semayang kat rumah? Hari itu. Berjemaah tak pernah berlaku dalam sejarah hidup dia. Berjemaah sepanjang hari. Sampaikan suami pergi beli, -beli barang kat luar. Abang lambat lagi ke? Anak-anak nak jemaah sekali ni. Macam tu sekali. Dan berapa ramai pada bulan puasa tarawih tak tinggal. Hui pencapaian Barulah suami tu tahu Rupanya banyak lagi surah selain pada surah Al-Ikhlas hmm. Malam raya buat pertama kali suami tak tidur Menangis Menghayati tak khutbah yang nak dibaca esok Berdiri atas sofa cakut khutbah biar dia tinggi Sebab tak ada mimbar kan Wahai ahli keluarga ku Mengaung-ngaung macam tu baru tahu Penghayatan Sekejapan sahaja Kita dapat melahirkan berjuta imam tanpa tauliah Masa tu baru tahu Bapak baca patihah tak betul Tunggang tu balik siratal lazim. Eh apa hal pula adalah lagu hujung tu Baru tahu hmm? Jadi ada hikmah dia tetapi kita mohon pada apa? Pada Allah. Saya seronok dapat duduk rumah. Dapat baru tahu rumah tu besar ke kecil. Kan? Hmm. Saya waktu buat live kat rumah tu macam mana cara nak panjang gua oh, dapat strategi. Lepas saya ceramah setengah jam, kita buka soal jawab atau kita tengok soalan dekat bahagian komen. Masalah bahagian komen tu cantik langsir. La ilaha illallah tak tahulah ke mana tahap pendidikan manusia hari ni kan cantik langsir baju tu kat mana nak beli la ilaha illallah ilah. ilah cubalah tanya tajuk yang kita tengah sampaikan tu kan tapi itulah cabaran-cabaran dia kan dan begitu juga kan saya tersyukur sebab rupa-rupanya ada kawan-kawan yang memang penyanyi ke pelakon ke penceramah yang dah biasa diman-diman ni kan baru tahu langit tinggi rendah Oh ceramah 5000 tak boleh kurang. Ada ceramah macam tu ada. Ada satu penyanyi tu dia dah tahu dah pagi 17000, petang 5000, malam 10000. Sehari dah 25000. Sebulan bayang beratus ribu dia dapat. Tiba-tiba batal serentak menung. Macam saya saya tak kisah. Okey, kami dulu 100 pun saya ceramah, 50 pun saya ceramah. Tapi yang hari ni janganlah dikurangkan ni contoh ya. Ha, ha <laughs> dah. Da. Sebab satu perkara je tok guru saya pesan dulu sekali kau diman sampai bila, bila orang tak nak dengar ceramah kau dah. Tu ya. Memang betul. Ini ceramah ni bukan nak berniaga. Dia 10 orang masa ceramah, 5 orang. Saya pernah ceramah untuk 3 orang. Pernah. 3 orang ni rupanya dia ni, ni apa? Alah saya nak sebut je nama tu. Alah yang fried chicken tu. Yang ada orang tua uban yang rambut putih yang pakai cimata duduk kan. logo dia tu. Saya tak nak sebut sebab dia tak tajer camah kita pagi ni. Hmm. Tapi saya camah sebab dia ada masuk pertandingan satu challenge tu jadi untuk untuk staff outlet dia akan masuk pertandingan tu peringkat kebangsaan so saya bagi camah untuk tiga orang. Boleh okey aje. Saya camah ada orang bayar 100, ada bayar 5000, ada bayar 3000. Ada bayar 30000 tu main-main. Penceramah -main. termahal di Mas. Malaysia. Saya camah kat kota tinggi, Habis satu jam setengah dia bagi yang belum. Mau beratnya alhamdulillah tuan. rezeki cash. Ni pun saya pun cepat lah. Eh singgah dekat bank Islam tu saya nak bank in duit sebab saya tak biasa pegang duit berbanyak sebab orang perempuan boleh bau. Orang perempuan ni dia salam cium tangan ni macam bau belerang tu. Dapat duit dia tadi tahu dia. Dah habis tu memang hand sanitizer tu memang pada dulu saya dah pakai. Menghilangkan bau duit tu. Nah, lepas tu bila saya tengok, saya masukkan, bila keluarkan apa yang belakang tu, masuk ter, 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 eh, bau ikat yang pertama dah sepuluh ribu, ada dua ikat belum masuk ni. Masuk ter, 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 tiga puluh ribu, penceramah paling mahal di Malaysia. Ha? Lepas tu masuk dalam kereta, tak sampai lima minit. Hello, Assalamualaikum tuan, minta maaf, cakap tuan, salah sampul. Salah sampul. Saya berbangga walaupun lima minit, menjadi penceramah termahal di Malaysia. Tapi, nak beritahu apa? Rezeki Allah bagi. Mula-mula budak tu saya memang gemar bergurau. tuan tolonglah tuan. Ada ke? Ada ke saya dapat duit banyak tu? Jangan tuan mati saya kena secas nanti tuan jangan tuan dia kata. Lepas tu dia kata tuan macam ni tuan. Tuan tolak aje. Tak salah saya 2000 setengah ke 3000 dia bayar semasa tu. Dia kata, "Tuan tuan pulangkan balik." Tak, tak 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 Aku pulangkan semua. Dia suruh tolak saya siap. Tak tak. Aku pulangkan semua. Nanti kau masukkan balik dekat aku berapa aku betul, -betul dapat sebab ada segi audit kalau check tak elok saya kata. Ha, jadi macam kita tolak bagi balik pulang anggap tersalah transfer tak apa nanti you all transfer balik dekat saya berapa yang saya betul dapat Contoh tu saya pernah macam sebab so, saya fikir rezeki dengan saya sebut apa tau kadang-kadang ada penciaman kadang saya maaf cakap kadang, -kadang tak berotak pun ada letak sampai oh, 5 ribu termasuk tiket flight 6 ribu ada kita orang geng-geng penciaman -geng ni bincang tu kesian apa salah kalau keluar TV kenapa kena mahal apa salah kalau keluar TV kena mahal cakap kenapa tak usah. Adakah hukum kat situ? Habis tu yang ah, tu tu pecah kampung je, RM50 cukup. Siapa cakap? Maknanya ikut kemampuan saja. Oh. Saya pernah kena, saya ni pengajaran untuk saya sekali, saya diminta berceramah di Benta. Benta ni sempadan Kuala Lipih. Mana orang Benta? Kuala Lipih ada. Saya, bila saya diminta ceramah dekat sana, saya fikir, okeylah. Lepas tu PA saya tanya, Ha, dari segi apa ni penginapan semua ada tak ha, apa tu adalah kita siapkan kalau nak dia kata Okey lah lepas tu ha, kami bajet kami kami bayar 300 saja dia kata ceramah motivasi 10 sekolah gabung 10 sekolah budak-budak nak ambil PSR dan bajet kami 300 saja terangkat kening saya ha? Ha, macam tu jap ni manusia biasa saya mengaku ni saya mengaku ya Allah my 300 cakap dengan P ha, ha, macam mana tak apa. Saya kata, saya jenis tak tolak. Saya kata, okey tak apa. Saya ni cakap ke dia, ada tak tempat-tempat lain yang nak? Tak adalah pergi satu tempat tu balik. Saya kata. Ada satu surau lagi. Surau tu pun sanggup bayar 200 ke 300. Okey lah tu. Ada dua tiga tempat. Saya sempat lah nanti nak merasa ikan patin. Berbalik. Kan ya, sebab lipih ni ikan patin ni sedap. Kalau lipih memang terbaik. pergi dekat tu. Dekat azmi patin. Steam fish. Perh. Terbaik. So, dan bila saya pergi sana pergi sana. barulah saya tahu Allah buka mata saya 10 sekolah untuk cama motivasi PSR rupanya calon-calon PSR tu setiap satu sekolah tu dua orang satu sekolah tu seorang calon PSR budak kampung dah tak ada dan 300 tu cikgu tu kongsi seorang sikit cuba bayangkan kalau saya demand kalau saya cakap dengan dia tak cukup lah apalah apa perasaan jadi start pada tu saya tak kisah tapi sekali lagi saya beritahu yang hari ni jangan dikurang Gurau. Gua gua kan. Dan kadang-kadang lah saya tak kisah. Orang bayar 10,000 pun saya datang. Bayar 50 ringgit pun saya datang tapi itulah sekali pun tak datang dah apa tu. <gurau>, tak adalah. Sebab ingat ilmu ni Allah bagi pinjam sebab panjang orang lain. Jangan lupa tau. Kalau kita buka kitab hadis 40 kan ni pada semua yang pelajar-pelajar kalau mungkin kalau pesan kat anak-anak jangan tersalah pesan. Ini perubahan yang kita kena buat. Empat kategori manusia yang menuntut ilmu tapi dilaknat oleh Allah. Kategori yang pertama menuntut ilmu supaya boleh berlawan dengan orang yang pandai nak tengok siapa lagi pandai. Orang ni dilaknat oleh Allah tahu. Kedua menuntut ilmu supaya orang mendongak kepadanya. Maksudnya biar orang hormat, oh hebat hebat hebat. Orang tu pun dilaknat oleh Allah. Ketiga orang yang menuntut ilmu kerana nak mencapai kekayaan dunia pun dilaknat oleh Allah. Dan yang keempat menuntut ilmu supaya nak berlawan sesama tak pandai. Lagi teruk. Dengan grup WhatsApp nak dilawan. Nak tengok siapa yang lagi cepat. Wah semua tanya di Google. Kan? Jadi hati-hati yang pesan kat anak Belajar rajin-rajin kalau nak kaya Faham? Jangan, jangan pesan kat anak macam tu Ingat tu itu sebab kekayaan ni sebenarnya Allah uji muda dengan tua, sehat dengan sakit, lapang dengan sempit, hidup dengan mati, kaya dengan Salah kak, Allah uji kaya dengan kecukupan Ada orang kaya tapi tak cukup-cukup Kita sekarang ni kalau dalam beg ada lima oh, ibu, oh happy ni oh, Dalam beg ada RM1,000, kat poket ada lebih ibu, okey lah tu tak, ada orang tu tengah garu kepala aduh. Aduh, kenapa dalam bank tinggal 10 juta? Kau rasa nak bunuh tak orang? ni? Rupa-rupanya dia dah biasa dalam bank dah ada 100 juta, sekali tinggal 10 juta dia rasa susah sangat. Itulah keadaan manusia ni sebenarnya. Tu yang Nabi sebut. Anak-anak Adam kalau diberikan dua lembah emas, nescaya dia akan minta lembah yang ketiga. Nabi larang kita memanjangkan cita-cita kita. Kalau hidup pagi jangan cita-cita hidup petang. Hidup petang jangan cita-cita hidup malam Nabi kata kalau kamu hidup waktu malam jangan cita-cita hidup sampai esok jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua jangan terpedaya dengan sihat sebab mati tak syarat sakit Ada orang tu jalan-jalan-jalan bab jatuh dalam lubang dalam gila-gila pun tak dalam macam tu Bila dah jatuh dalam lubang tu orang tarik dia pakai tali rupa-rupanya masih hidup dia pengsan saja Bila dia terjaga pegawai bomba tu kata terbaik bang abang hidup lagi bang jatuh lubang dalam tu you ke dia baru sedar. Mana lubang tu? Dia tinjau lubang tu langsung mati. Terperanjat tengok lubang tu. Tadi jatuh. Tadi jatuh tak mati. Nak bagi tahu mati ni bukan ikut sebab yang kita jangka. Ada orang tu dah rentung separuh badan. Biasanya mati. Tak, tak mati hidup. Kita pergi ke hospital. Nampak orang tu. Oh, sejarah Sejauh tak besok lusa. Sesuka so, kau yang cakap kan? Itulah hakikat dia. Dan yang kedua tadi saya sebut manusia selalu sebut rezeki daripada Allah tetapi bila susah dia lupa dia mula merayu-rayu pada manusia dan yang ketiganya manusia selalu sebut dia akan mati tapi perangai macam tak nak mati hmm? mengutuk orang tak habis-habis jangan kutuk orang kalau rasa tak sempat nak minta maaf dengan orang tu macam saya tadi tapi saya dah maafkan sebab saya takut kalau tak sempat minta maaf saya maafkan siap-siap saya lalu tadi bukan saya tak dengar kau mengumpat tadi saya dengar tau selalu lalu, tadi. Apa ramai tu tadi? Tingginya. Dengar. kena aku tak dengar ke, tadi? Ha. Yang seorang tu dalam timbak gemuk aku hajar tu satu hal. Tapi saya okey, saya okey, saya tak ada masalah. Saya seret, redha. Kan. Dan, uh, dan tu, saya tak ada hal. Tu boleh cerita ni. Ni Azia aje. Ha, mana seorang lagi? Hmm. Salah ke ni Azia? Okey je, saya pernah kena halau di Ma'ab sedang Lepas Imam Muda Ashraf Camah, dia keluar. Saya parking tu. Huh. Huh. Dia suruh keluar. Dia tak nampak dengan kereta siapa. Cermin gelap. Memang saya terpaksa gelapkan cermin. Sebab kat traffic light tak ada yang uhu hara. masalah, masalah korang ni kat traffic light pun. Macam alien aku ni. Tahu. So, Ha, huh, jadi dekat Maim Sedang tu saya pun keluar lah. We keluar weh, tak boleh parking sini. Pilot saya pun reverse. Turun sampai bawah. Sampai bawah jumpa budak rela tu. Ustaz atas. Ha? Naik balik. Naik. Itulah <usstrom> nasib saya. Sampai ke atas agaknya ketua security ni marah agak degil betul Azia ni naik dia balik. Kan so saya turun ke Cimica. ya Allah ustaz, apa buat kereta kecil dia tu. Saya pun jawab sebab minyak aku bukan kau bayar. <us Styles> saya kata tentu lah saya suka macam tu. Lagi satu naik berdua, naik berdua okey je, tak ada masalah ni Azia okey je. Saya pernah ceramah dekat perumahan polis Sungai Besi. Okey je. Dekat perumahan polis Sungai Besi. Lepas je tol Sungai Besi tu, ah uh, tuan nanti lepas betul Sungai Besi tuan berhenti kita escort. Sebab tengah jam ni. okey okey. Ni lah. Dua motor polis peronda tu, satu kereta polis private escort Azia. Hmm? <laughs> Yang kena escort kecil kan. Nak nunjukkan escort ni tak kira siapa tau. No, Amin. Kau topi kau topi semua kereta tau. Ha tu belum jadi menteri tu. Dan dan tak ada siapa pun yang keliling tu. Ui, dia escort Azia tu lah. Tak. Semua orang cakap berani betul Azia ni ikut polis tu. Tapi saya okey. Tak, satu lagi, satu demi Allah saya kata. Satu lagi kenapa saya suka ni Azia tu. Bila aku turun daripada kereta, hati aku ni elok bila nak ceramah ada kereta yang besar sikit bawa family balik kampung ke pergi pada. ni Azia ni bila turun ni tak ada lah ramti ha, kau ada tak ada tak ada rasa macam tu tak ada susah kadang, -kadang kita nak jaga hati kita ni susah kita kadang, -kadang pakai baju baru je macam tak nampak kan? kita boleh cakap ke tu malah kan itu baru baju tu kan kita boleh bangga dengan benda yang tak ada apa-apa kereta baru berapa lama baru cuba cakap dunia ni sementara sifatnya apatah lagi yang ada dalam dunia Cuba tanya pegawai-pegawai kita yang dekat UPSI ni. Cuba tanya. Macam buk semalam je. Tiba-tiba kan dah nak pencen. Berapa ramai dah nak pencen. Cuba tengok. Oh, lah. Dah nak pencen lah. Nak tunjukkan kedudukan kita ni sementara. Pasangan. Sementara. Sementara sampai masa dia ji'un. Innalillah wa inna roh roji'un. Aku ringkahkan ji'un ni je. Suami I, suami I kan bagi I 2000 sebulan. You ada. Besok meninggal suami tu. Hilang 2000. Nak bangga apa? Cakap. Ha, biarlah suami kita tidak setampan era Aziz Fatah Amin. Ramah kan? Penceramah. <coughs> biarlah isteri kita tidak <laughs> Biarlah isteri kita tidak secantik Fazura, Maya Karin, Nilofa. Syukur. Sebab tutup lampu sama. Kau ingat ni lofa tu tutup lampu menyala muka ya? Tak ada. <tuk> Betul. Yang kita nak kesal, kenapa lah bini aku tak lawa macam ni? Susah hati kau dia nak sidai kain pun kau risau. Tak payah. Biar kita je. Tengok mak ayah kita dulu. Tak payah nak make up-make up pun. Malam ke-8 karen dah tak ada. Tidur. Raba-raba terasa, okey anak 8, 10, 8, 10 Yang sekarang ah, cukup 4 tak nak lebih Nyampah betul sekarang Eh orang perempuan aku pesan dengan korang tu Korang nak tutup kilang kau hati-hati Pastikan bincang dengan pengurus Sebab pengurus kilang Kalau dia jumpa tapak baru kau jangan main-main Dia tak ada tiba-tiba Kilang baru dibuka ha, Jangan main-main Jangan main-main Ha, jadi elok-elok lah tau. Ha, tapi itulah. Anak ha, ramai-ramai. Jangan dengar. Anak you bahaya sekarang ni. You tak boleh lebih daripada lima. Kau mengandung kau tengok lah. Tak ada apa pun. Percaya je. Kita tak tahu. Dia urat dalam tu. Kita tak tahu tau. Lepas memang ada putu-putu urat sikit. Tapi lepas tu dia taut balik. Ikut pantang larang orang tua-tua tu. Boleh. Beranaklah lah berapa ramai. Bayangkan anak kita sepuluh orang, dua belah orang. Bayangkan setiap tahun raya macam mana. Tak cukup parking tau. Berobot bilik air tau. Dan setiap bulan. 25 hari bulan hantar mesej. Assalamualaikum kepada semua anak-anak umi. Dimaklumkan masih ada yang belum membuat pembayaran bulan ini. Sila abaikan mesej ini. Sekiranya bayaran telah dibuat. Macam tu je. Baru betul. Ni anak adalah seorang. Tunggu bila nak balik. Bila nak balik. Bayar. <tuh> ini contoh lah kan. Betul. Orang lelaki pula kena ambil peranan kenapa orang perempuan, perempuan tak nak beranak ramai-ramai ada satu sekali sekali saya jadi tetamu untuk MH, uh, MHI Malaysia hari ni ha, Malaysia hari ni masa tu dia panggil sepasang suami isteri tu anaknya 12 orang eh sorry 14 orang tau 14 orang dua orang tak dapat datang sebab tengah pantang bersalin 12 datang dan aku tengok kan dia duduk kan yang kecil-kecil tu duduk belahan ni elok eh, duduk kalau anak aku dah terbalik studio ni rasa belah sini dan saya cakap dengan puan ni puan susah tak beranak puan senang je first time dengar senang je hey, pelik saya tak pernah dengar puan macam tu yelah sebab bila saya lahir je anak semua husband take over husband mandikan husband siapkan buat susu kalau nak susu badan baru dia bagi kat saya pernah sekali tu malam ni saya beranak esok tu saya jawab final exam suami dia jaga semua kalau macam tu beranak berapa ramai pun tak apa betul tak? Sudahlah cakap malahai. Kau dah memang tak nak kau macam-macam lah kan. Bukan main dengan ah, betul. Eh, betul memang ya. So, sebenarnya kadang suami kena main peranan. Suami temankan isteri. Tadi kami baru dalam bilik VIP kita bercerita. Macam mana suami boleh temankan isteri bersalin. Kesian tau isteri kita seorang-seorang berjuang perempuan kalau mati bersalin mati syahid tau amin ya, tu sebab orang lelaki temankan suami eh temankan isteri temankan isteri kemudian jangan salah cakap tau dalam bilik tu bilik tu Syafiq Siti dia tengah sakit abang sakit abang sabar yang sabar abang sakit iya sabar macam tu je ha, eh. saya takut darah lah ustaz mengadap muka dia tak pernah perempuan bersalin darah keluar kat muka Oh. Ha. Sakit bang, sabar. Ya. Sakit bang, tahu. Mana bang tahu dah kena marah. Nampak? Kau, kau tak tahu, jangan cakap. Lepas tu bila keluar je baby tu, tu hebat orang oh, perempuan. Orang oh, perempuan sakit beranak, ibarat 20 tulang rusuk dipatahkan serentak. Ha. Dengan tahap itu, abah, anak kita jangan lebih 5 tau. Dia sanggup sakit lagi tau tu baru sekali mana sanggup empat kali lagi orang lelaki yang paling sakit dalam hidup dia sunat dan itu pun tak ada siapa yang sanggup sunat sekali lagi bercakap dengan anak berkamai ni alah sikit macam gigit semua dah cuba layah sekali lagi tengok langsung diam ayah dia kan Terus sebab bila suami temankan isteri tu sakit bang Allah menitis air mata suami kalau air mata belah kanan tu betul lah tu yang yeah. cukup yang yeah tak payah beranak lagi Abang tak sanggup tengok yang sakit macam ni Abang takkan seorang je nak kita cukup Abang menderita tengok yang sakit macam ni bagi orang lain pula hmm. korang ajar tu dia cakap ayat kedua tu terbuka jahit dia balik tu jangan main-main dia punya marah tak adalah gurau yang seorang pun tak terjaga nak lebih betul tak? Itu yang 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 pertama kecintaan kita kepada Allah. Kemudian kita tengok yang keduanya adalah penghijrahan yang kita nak buat adalah ubudiah, pengabdian kita kepada Allah, jaga ibadah kita. Ingat tak ketika peristiwa Isra dan Mi'raj? Waktu Nabi naik ke langit, ke langit jumpa dengan Nabi Ibrahim. Apa Nabi Ibrahim kata? Wahai Muhammad, tak pernah aku tengok umat yang paling masakin sekali. Miskin, miskin. Tak pernah aku tengok umat yang paling miskin sekali umat kau lah wahai Muhammad. Umur dah lah tak panjang. Pemalih beribadah. Mengaku tak mengaku? Kalau zikir sikit-sikit je. Kita bagi salam. Imam akan guide kita. Akan lead kita. Astagfirullahaladzim alazila ila ila walhayul qayyum wa atubu Tiga kali. Cuba dapat baik sepuluh kali. Panjang pula. istighfar di malam ni. Semua. Sahabat dulu paling busuk pun, paling kurang pun 70 ribu kali sehari. Sahabat. Sebab yakin Nabi kata barang siapa yang mengamalkan istighfar setiap hari, yang pertama akan dijauhkan daripada bala dan musibah, kedua akan dilapangkan daripada segala kesempitan dan yang ketiganya akan didatangkan rezeki daripada jalan yang tidak disangka-sangka. Dia yakin Allah akan makbulkan doanya. Tapi kita dah tahu, soalan bocor dah tahu tapi tak istighfar. Istifa tak tentu peranjat. Astagfirullahaladzim. Ah, bila balik? Ha, ah, tu baru. Dapat sebiji. Kalau tidak, memang tak ada. Doa pun pendek-pendek. Korang pergilah ke Somban. Kan? Kalau pergi ke Somban, cuba tengok kalau kedui tahlil. Cuba tengok. Kalau di Somban lah, nak tengok lah. Apa maksud tahlil panjang lah. Pergi Somban. Siapa yang ikut pondok Syekh Mutadha dulu, arwah Syekh Mutadha dulu, memang imam-imam tu biasa memang panjang. Dah hilang-hilang lutut baru doa. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ya Latif. Patut Ya Arhamar Rahimin Salimna Wal Muslimin. Apa lagi? Rabbi Asir Wala Tu Asir Ya Karim Rabbi Asir. Tu sampai Abdul Zikri Falamu La Ilaha illallah Sudah hujung dah, ada hujung dah. Sampai La Ilaha Allah tu dia balun buat seibu kali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Makin, makin laju laju. Ya, soang. La ilaha illallah. Mana dah penat seorang tu. Dah penat seorang tu. Betul kata Allahyarham Sheikh Mutaddah dulu dia kata barulah berbaloi lauk masak kat dapur tu dia masak lauk beria zikir secara at atau secara sikitlah kalau tak sebab kuni tahlil tu sebabnya ada orang cakap oh siapa buat kuni tahlil tu neraka jangan dengar cakap orang paning tu sebenarnya kalau tak sebab tahlil belum tentu kita buat sendiri kat rumah betul sebenarnya tahlil tu ada tak disebut ada liman kana arjullah wal yamal akhir wa zakarullah siapa nak karamat Allah nakkan hari akhirat maka ingatlah Allah banyak-banyak zikir tu ingat Allah la ilaha illallah tu tahlil tahlil tu untuk apa ingat Allah lepas tu doa Allah doa imam lah doa apa panjang lah eh? kan tak apa mudah-mudahan itu pun masih sikit nak dibandingkan dengan sahabat dengan zaman nabi dulu Kan? Eh? Jadi itu sebab improve dari segi ibadah kita. Kalau selama ni kita semayang ala kad kan. Kita semayang pun semayang seseorang. Kita cuba improve jadikan semayang berjemaah. Dulu semayang jemaah habis ya bagi salam. Berkecapui balik. Eh, berkecapui. Berkecapui tu laju lah. Yang lagi laju budak KL sebab manabut. Ada satu lagi paling laju menculin. Itu laju betul tu. Ha, jadi mana kata habis tu tak sampai-sampai. Orang tu sambang dengan Allah. Bagi salam tak sempat nak doa Sombong dengan Allah Itu sebab lepas tu kita komplain Kenapalah rezeki aku berat sangat Aduh hai Marah Kenapa nugrah khidmat cemelang Asyik-asyik dia Pah dia dia Pah dia dia Aku ni apa Tak kerja ke Sebab kau cakap macam tu lah kau tak dapat Ingat senang ke nak pilih Nugrah khidmat cemelang ni Saya pernah jadi ketua jabatan tu Mesyuarat nak pilih antara berapa puluh orang. Ni lagi yang pula beribu nak pilih siapa? Lagi satu lagi okay? Kenapa kita nak kecewa Sebab APC Kenapa nak kecewa APC Yang pertama dapat apa Pertama dapat Janganlah sebut sangat nak duit tu Sebut sijil tu Sijil Kedua 1000 ringgit Habis kalau tak dapat So what Kenapa Tuhan tak pernah silap Mungkin Allah dah tahu perangai kita Kalau dapat sijil Dengan dapat duit tu Lupa diri Allah kenal gitu Biarlah kita tak dapat Tapi dapat tak rezeki lain Dapat Dapat rezeki suami penyayang Bukan senang tu Suami balik menyanyi-nyanyi Indah sungguh panorama Isteri kat dapur Bagai pulau ni warna Anak ulala Jadi Iya Benda tu tak terbayar dengan duit ha. Suami ada orang Duit banyak Tapi hari-hari kena pijak dengan suami Ada Masa PKP tu berapa banyak kes vandalism berapa banyak? Berapa banyak? Allah bagi rezeki. Anak pandai-pandai. La -pandai. ah, ilaha illallah. Anak pandai-pandai. Tanyalah orang, Ya Allah. Bang, anak kita konvo dah banyak. Sedih, menitis mana tengok anak konvo. Suami kita, kau sabarlah sikit. Anak kita, anak konvo. Wah, konvo tadika tu tu belum kau universiti tu macam tu punya terharu tu <laughs> tak sebab saya nampak banyak mak-mak muda ni ramai lagi ni. Jadi bila konvo tadika ni menyampah aku tengok kan. Ada sekali tu saya dapat ceramah untuk istiadat convocation dekat kolej. Saya kan kolej mana? Dia buat dekat kolej. Rupanya konvo untuk tadika lah. Ila satu hal. Aku lah kena pakai robe tu sana pakai lah. Ila satu hal. Tak apalah kan. Ceramah ajalah kan. Itu tak apa yang saya kena dekat apa masa mula-mula camah dulu tak ada PA dalam perjalanan saya telefon akak ini tajuk apa lah SD tak tahu ke camah apa ini camah apa kelebihan penyusuan susu ibu berhenti break emergency tu apa aku kena tajuk ni rupanya persatuan apa uh, woman institution eh, WWI dengan dengan hospital jempol saya pun kelang kabut. Ui, janganlah tak dia nak ustaz gak camah tajuk ni. Ya, sudah. Saya pun telefonlah kawan-kawan mana yang ustaz Azman ni kaunselor Majlis Agama Islam, telefon yang seorang daripada hospital. Okeylah confident lah, confident lah Sampai kat dewan dengan semua tertua. Apa buruk dong camah pun susibul. Semua dia expired kan? Tapi kita tu. Ni cok tak bagi gambaran sebenar. Ha, no. <tapi, Tapi memang yo kelebihan punya susu ibu ni ramai. Ha itu ada orang cakap, "Saya saya kalau boleh tak nak susu sebab nanti badan tak cantik." Mana boleh tak cantik? Ini satu penghijrahan nak kena bagi kepada budak-budak baru yang malas membaca ni. Sebenarnya susu ibu lah menyebabkan badan orang dulu sehat, kuat, cantik sampai ke tua. Sebab teknik tu. Orang dulu, -dulu tengok tak berandai ya, kan? Kan? Terkejut terjaga Di tengahlah malam Bangkit memangku Di dalam kelam Kan berandui tentu Menangis budak tu langsung Mak tu capai macam ni lah duduk ah, Pandang suami mengangkang tu Tu bila dia ambil, dia paut macam ni ha, badan dia grip tak okey. Ha. Orang sekarang pemalas melama contoh tu. budak tu tak apa? Merangkak budak tu mencari eh? Tak ni saya bagi ilmu sikit. Kena bangun, betul. Yang ayah pun kena bantu sikit. Picit bila isteri susukan anak tu picit pada belakang. Sama yang, oh, okey bang, masih bang. Ha, support. Oh boleh buat nak ramai-ramai kan? Ha? Tu yang perempuan sound eh. Sonok sesama, susah seseorang. Ana bini dia marah laki dia sebab apa? Sebab apa? Ha, suami kena ambil, kena berubah benda tu. Kan? Jadi maknanya Kepengabdian kita kepada Allah. Jadi Nabi Ibrahim ajar apa? Nabi Ibrahim cakap dengan Nabi kita, dia kata suruhlah umatmu menanam tanam-tanaman syurga. Apakah dia? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim untuk tampung kekurangan pahala kita tu. Dan ada setengah riwayat berpandangan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim yang biasanya kita baca sebelum kita doa. Ya nah jadi itu antaranya. Jadi hijrah kita ni kita kena ingat orang-orang yang beriman yang berhijrah di jalan Allah. Maka kita tengok disebut dalam surah An-Nisa ayat 100, "Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil arham murawwan katsiran wasaah." Barang siapa yang berhijrah niat perubahan dia buat kerana Allah fi sabilillah di jalan Allah, maka dia akan mendapati bumi Allah di tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Jadi janganlah kita pening-pening kepala. Ya. Ha, jangan kita pening-pening kepala, buik ya. Niatkan kena Allah. Masalahnya, susah nak jumpa orang yang, susah nak jumpa orang yang niat kena Allah. Jarang sangat. Betul tak? Hmm. Berapa ramai yang kahwin kena Allah? Cepat tanya. Kenapa kau kahwin? Mak bising. Kenapa kau kahwin? Mak suruh. Kenapa kau kahwin? Kawan-kawan semua kahwin dah. Kenapa kau kahwin? Umur dah banyak. Susah nak jumpa orang cakap kenapa kau nak kahwin? Kerana Allah. Biasanya orang yang jawab kahwin kerana Allah ni biasanya lelaki yang dah kahwin. Sebab dia dah tak ada jawapan lain. Sampai hati kenapa bang buat saya macam ni? Kerana Allah Ow, ayo, ayo, ayo. jawapan dia. <tuluh> <tuluh> Tapi kena ingat, eh, sebenarnya kahwin lebih ni, keadilan itu yang susah sebenarnya. Kan ya, orang perempuan Orang perempuan ni Kena caranya Kalau betul adilnya Dia tak ada masalah Betul tak? Tak Okey lah <tid> Saya saja cuba tadi tak lepas ni Buat macam mana Saya <tid> dah agak dah tu <tid> Ustazah tu pun tak dapat Dia timur dah kan Dia bercakap apa Kan? Jadi Dan yang tak sekali Saya nak sentuh juga Macam mana ke apa yang kita buat Nabi sebut Inna'a malubin niat Kan? Setiap satu, satu amal pekerjaan tu Bermula dengan niat So dalam kerja kita Pertama, kita kena cepat. Berubah, jangan lambat, Jangan ingat tangguh kerja tak berdosa. Berdosa tau. Amanahnya kena siap cepat tapi kita tangguh-tangguh berdosa. Kita kena cepat. Kedua kena hadir. Mana ada peluang datang kerja datang. Jangan sesaja cuti. Cuti ini satu keistimewaan bukan satu hak. Itu sebab kita minta dengan ketua jabatan. Jangan kecil hati kalau bos tak bagi cuti. Ingat tak tahu ke trik orang? Bawa file tinggi-tinggi jumpa bos. Bawah sekali barang cuti tahu. Ni ni, ni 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 apa uh, oh yang ni yang ni minta sign okey okey yang ni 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 patut dah habis apa ya Allah apa perasaan apa ah, rasa ni bawa orang cuti kan tahu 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 ada kita kena ingat tu kita kena hadir jangan ponteng kerja Itu sebabnya macam orang yang anugerah himat cemelang kalau tak dapat anugerah cemelang pun kita bagi anugerah-anugerah anugerah lain biasanya macam hari inovasi ada satu jabatan tu dia bagi apa tau orang yang lain walaupun tak dapat anugerah himat cemelang dia dapat sijil walaupun, walaupun tak dapat duit dia happy Antaranya dapat markah SKT 90 ke atas. Dapat sijil. Letak je frame kat atas meja. Tak ada buat majlis pun tak apa dekat atas meja, dia boleh gantung kat rumah. Wah, oh, wow, markah tinggi. Ah, ingat mak kau apa? A eh, tau. Kemudian tak pernah MC tahun yang dinilai. Dapat sijil. Oh, ada semangat, muntah darah pun pergi kerja. Eh kau pergi baliklah dah muntah darah hang-hang nanti dapat sijil. Lah macam tu lah kau. Yang seorang tu tak pernah punch card merah Tahun yang dinilai pun dapat sijil Macam Ayah-ayah tu sijil apa tu? Ni sijil tak pernah punch card merah Maksudnya apa ya? Maksudnya ayah kau tak pernah lewat Biasa tengok ayah lewat eh. Ada caranya tu. Wah hajar betul kau Confident Jawab Nelah kau lambat kau ajar pula budak tu Kau rasa betul Itu eh? sebabnya persoalan yang nak ditanya Adalah tentang bagaimana nak menghalalkan rezeki yang kita makan pada setiap bulan Kanan datang jap-jap minum pukul 10 minum ni habis ni lepas ni minum mana minum pukul 12 jemput anak balik sekolah eh tak boleh kau jam kau lepas tu pukul 2 tak masuk lagi bagi alasan oh teruklah sekarang jam lah orang tanya pun tidak sampai kau dapat dosa yang ni nak minum kat mana minum lagi pukul 4 baru nak buka fail buka fail dia boleh cakap weh sekarang ni kerja tak rasakan tiba-tiba dah pukul 4 sebab kau minum daripada pagi <laughs> memanglah tak terasa Amanah yang tu kita kena ubah. Jangan orang pandang. Kita nampak je kerja di sektor kerajaan ni, di universiti ni. Nampak kerja macam-macam. Kerja tu macam tak banyak lah. Banyak memang banyak tapi tidak sebanyak swasta. Betul. Tapi tanggungjawab dia besar. Sebab bila kita lengah-lengahkan satu kerja. Kemudian ada kerja baru sampai walaupun tak susah mana. Tapi dah bertindan sebab kesilapan kita menangguhkan kerja. Salah tu salah kita tak boleh siapkan kerja dengan baik sebab kita boleh tengok dia ada empat jenis pekerja. Pertama administrator masuk ke 8 balik ke 5. Dia pun cakap on time balik pun on time. Kategori kedua nama dia performance. Kerja memang gila bab satu punya. Hmm, bab satu gila babi. Dia memang kalau masuk tu mungkin antara ke 8 atau le lewat, sikit macam tu tapi balik macam malam kan boleh balik sebab dia ni kerja deadline. Bos memang suka bos sepah meja dia ni. La ilaha illallah. Dan dia tahu, eh, mana file aku bagi kau tu, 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 tu kat kaki tu, tu, ha, tu, tu, dia tahu kat mana. Kategori yang ketiga nama dia entrepreneur, usahawan. Meniaga je kerja. Ada je pamphlet baru ni dia ni kukan apa, tak beli tak apa, tengok dulu. Bagi bagi bagi, bagi. Saya tak ya gelap memang ada. Setiap department ada yang risau. Dan yang ke, yang dan yang keempat nama dia follower. Kau pergi tak? Jamah sama serba esok. Kalau pergi pergi sesama tau. Jadi macam tulah. nama sama ya kan betul. So tengoklah kita kategori yang mana kan. Jadi rasa cukup sangat tu sebab saya lepas ni ada satu lagi program saya kena entertain juga kejap lagi. Sebab saya terpaksa bagi masa sebab saya faham nak ambil gambar lagi apa semua. Jadi so, saya saya tak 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 kisah sangat gambar tegak RM10, gambar rebah RM5. Jadi macam mana pun Terima kasih kepada saudara Halim saya. Tak tahu sahabat dia, rupanya daripada Kolej Meranti. Tanyalah dia, maknanya dia ni kategori aktif jugalah. Siapa duduk Kolej Meranti di UITM tu, kategori yang aktif mewakili universiti mau ke berdebat ke tarian ke? Tarian ke dulu? Oh tak. Pasal oh, nasib baik, nasib baik aku tengok macur dah tu kan, nasib baik. <laughs> Tapi betul kan kolej kan, kita dulu kan penari ramai, betul. Dan dia dan dia bukan lembut penubuk terbalik ni. Memang kekeras tau. Steady lelaki kalau menari lagi bagus. Ha. tak? penyair, penyajak, wakil bola, rugby dan sebagainya ramai. Jadi saya ucapkan terima kasih. Saya faham memang tak cukup insya-Allah di lain kesempatan kita datang lagi. Maknanya memang kena panggil lagi itu eh insya-Allah. Ha? Bukan apa lain kali saya akan bawa satu tajuk-tajuk rejuvenasi minda. Jadi uh, rejuvenasi minda ni penting sebab untuk rejuvenate ourself ada wise bihadan. Kita kena ubah diri kita meremaja pemikiran kita supaya kita boleh berjaya. Jadi itu saja daripada saya. Saya ucapkan terima kasih banyak uh, dan uh, rahmatullahi wa barakatuhu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Allah karihal musyrikun Allah karihal muslimun Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Terima kasih saya ucapkan kepada tuan pengerusi acara bahagia barisan tetamu-tetamu kehormat yang berada di hadapan saya salutasi tak ada tak payah nak baca tu no. Saya sebut macam tu lah kan puih minta salutasi dogi Nota oh, Allah satu. Kan saya salah sebut kan nama raya-raya, sebut nama kau cik langsung tak panggil lagi dah. Dan seterusnya, para pegawai, para pencarah, pegawai, dan begitu juga kaki tangan, kanan dan kiri, tuan-tuan dan perempuan yang terhormati Allah sekalian. Syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita bersama-sama pada pagi ini di dalam okey di dalam uh, kan, mana kata nak tunjuk apa manusia ni tak pernah puas tak pernah puas. Tanya orang perempuan yang ramai dalam ni. Mana pernah puas? Macam cakap. Kalau tanya, bukan main pandai lagi dah. Kalau tanya, bahagialah tak, kat mana? Huh? Bahagialah tak, kat mana? Hati. Pandai jawab. Hati dia. Tapi yang menyebabkan lelaki-lelaki jadi tak bahagia selama ini sebab dia akan dia akan jadi dia akan jadi itu sebab dia nak kejar kat rumah awal lelaki tak lelaki alek alo alah minumlah okey mana macam biasa kedai kampung berop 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 ha, kedai kak yang kan Aku sarapan situ tadi. Hai. Dia orang ni kan, bila aku pakai mask pun, macam samsu debat kan, kan, kan. Aku dengar masalahnya. Aku pun ha'ah ya, kata macam tu. Payah sangat kan. Tapi itulah. Saya pesan kat semua kan, cakap dengan suami, cakap dengan isteri, janganlah minta-minta jadi popular, susah. Nak makan pun kena cari kedai yang tak ramai orang. Salah kedai yang tak ramai orang, tak sedap. Tapi tadi sedap, teh canai dia sedap. Mm -mm. saya minta garing-garing. Puh, tak baik. Dapat sama garing tadi, percuma. Hmm. Hmm. Tapi membes lah, best lah. Tapi, tapi itu dia. Kan? Kita ni gemar buat benda yang Allah tak suka. Tapi orang lelaki, ah kita lambat sikit tak apa, kita minum. Tak, sebab orang lelaki dia dah siap dengan alasan, package tu. Bila sampai rumah, abang lambat balik bang. Nak kerja. Wah, minum tadi ni. Orang oh, perempuan cuba tengok. Kalau nak tengok stresnya orang perempuan, tengok pukul lima nanti. Tengok muka dia bawa kereta ni. Dagu atas tereng ni. Dia marah semua dalam kereta Bodoh kereta depan ni. Tapi lah. Eh, traffic light ni pun badah bodoh-bodoh bangang ni. Dia marah juga traffic light tu. Sebab dia nak cepat. Dia nak cepat. Orang oh, lelaki ni dia relax. Tu yang perempuan kadang dia sagat semua benda. Sebab sebab satu perkara orang lelaki ni kereta memang kemas. Jangan sepah kereta dia. Cukup tak suka lelaki kereta kemas. Rumah gelanggang orang perempuan. Tu sebab kalau kereta bertanda suami akan kesan dulu. Eh, ni apa tanda ni? Ni besar tanda ni? Jawapan standard orang perempuan apa dia? Apa dia? Salah. Tadi tak ada. Dia cara gelap aku tahu Memang itulah jawapan kau orang Aku tak tahu Dan lelaki habis hujahlah kat situ Dia di, di, tadi tak ha. ada Ada bunian langgar ni kat rumah Macam itulah Pertama, manusia selalu buat selalu sebut eh, dia hamba Allah tapi gemar buat benda yang Allah tak suka. Kedua, manusia selalu sebut rezeki datang daripada Allah tapi bila diuji dengan kesusahan, menyembah manusia ni minta tolong. Matilah kita weh, dia dah tak ada kuasa macam nak tolong kita. Matilah weh, dia dah sama ni kawan kita banyak belanja kita makan. Dia dah susah siapa nak belanja kita apa ni? Manusia. Allah paling suka kita minta tolong dengan Allah. Walau berkali-kali Lagi banyak kali minta tolong dengan Allah Lagi Allah suka Tapi dengan manusia banyak kali Minta tolong menyampah Syik-syik muka dia Syik-syik muka dia Tapi Allah tak pernah jemu Dengan permohonan kita Tadah tangan Bermohonlah kepada Allah Saya sebut rezeki daripada Allah Rezeki daripada Allah Bila susah matilah Matilah macam mana Nui PKP Habislah Habislah itu yang berlaku. Sedangkan rezeki kita sebut daripada Allah kan. Itu sebab saya paling syukur lah waktu PKP itu sebab dapat duduk rumah. Berapa ramai orang dapat semayang kat rumah? Hari itu. Berjemaah. Tak pernah berlaku dalam sejarah hidup dia. Berjemaah sepanjang hari. Sampaikan suami pergi beli, beli barang kat luar. Abang lambat lagi ke? Anak-anak nak jemaah sekali ni. Macam tu sekali. Dan berapa ramai pada bulan puasa. Tarawih tak tinggal. Hui pencapaian Barulah suami tu tahu Rupanya banyak lagi surah selain pada surah Al-Ikhlas hmm. Malam raya buat pertama kali suami tak tidur Menangis Menghayati tak khutbah yang nak dibaca esok Berdiri atas sofa macam khutbah biar dia tinggi Sebab tak ada mimbar kan Wahai ahli keluarga ku Mengaung-ngaung macam baru tahu Penghayatan Sekejapan sahaja Kita dapat melahirkan berjuta imam tanpa tauliah hmm. Masa tu baru tahu Bapak baca patihah tak betul Tunggang tu balik Walau siratal <Sing> lazi Eh apa hal pula adalah ada lah tu Baru tahu hmm? Jadi ada hikmah dia tetapi kita mohon pada apa pada Allah saya seronok dapat duduk rumah dapat baru tahu rumah tu besar ke kecil kan hmm. saya waktu buat live kat rumah tu macam mana cara nak panjang gua dapat strategi lepas saya ceramah setengah jam kita buka soal jawab atau kita tengok soalan dekat bahagian komen masalah bahagian komen tu cantik langsir la ilaha illallah tak tahulah ke mana tahap pendidikan manusia hari ini kan cantik langsir baju tu kat mana nak beli la ilaha ilah cubalah tanya tajuk yang kita tengah sampaikan tu kan tapi itulah cabaran-cabaran dia kan dan begitu juga kan saya tersyukur syukur sebab rupa-rupanya ada kawan-kawan yang memang penyanyi ke pelakon ke penceramah yang dah biasa diman-diman ni kan baru tahu langit tinggi rendah Oh ceramah 5 ribu tak boleh kurang Ada ceramah macam tu ada Ada satu penyanyi tu dia dah tahu dah Pagi 17 ribu, petang 5 ribu, malam 10 ribu Sehari dah 25 ribu Sebulan bayang beratus ribu dia dapat Tiba-tiba batal serentak menung Macam saya saya tak kisah Okey ambil ya. dulu 100 pun saya ceramah 50 pun saya ceramah Tapi yang hari ni janganlah dikurangkan Ni contoh je Haa <laughs> Dah. <laughs> Sebab satu perkara je Tok Guru saya pesan dulu sekali kau demand sampai bila, -bila orang tak nak dengar ceramah kau dah tu. Ye. Memang betul. Ini ceramah ni bukan nak berniaga. Ya, 10 orang pun saya ceramah, 5 orang. Saya pernah ceramah untuk 3 orang. Pernah. 3 orang ni rupanya dia ni, ni apa? Alah saya nak sebut je nama tu. Alah yang fried chicken tu. Yang ada orang tua uban yang rambut putih yang pakai cimata duduk. Kan. Logo dia tu. Saya tak nak sebut sebab dia tak tajer ceramah kita pagi ni. Hmm. Tapi saya camah sebab dia ada masuk pertandingan satu challenge tu jadi untuk untuk staff outlet dia akan masuk pertandingan tu peringkat kebangsaan so saya bagi camah untuk tiga orang. Boleh okey aje. Saya camah ada orang bayar seratus, ada bayar lima ribu, ada bayar tiga ribu. Ada bayar tiga puluh ribu tau main-main. Penceramah termahal di Malaysia. Malaysia. <laughs> saya camah kat kota tinggi. Habis satu jam setengah dia bagi yang belum. beratnya. Alhamdulillah tu ada rezeki cash. Halepun, saya pun, saya pun cepat lah. Eh singgah dekat bank Islam tu. Saya nak bank in duit sebab saya tak biasa pegang duit berbanyak. Sebab orang perempuan boleh bau. Orang perempuan ni dia salam cium tangan ni macam berbelerang tu Dapat duit dati, dia tadi. Tahu dia. Dah habis tu memang hand sanitizer tu memang pada dulu saya dah pakai. Menghilangkan bau duit tu. <coughs> Nah, lepas tu bila saya tengok, saya masukkan, bila keluarkan apa yang belut tu masuk ter ter tapi eh, bau ikat yang pertama dah sepuluh ribu, ada dua ikat belum masuk ni. Masuk ter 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 tiga puluh ribu, penceramah paling mahal di Malaysia. Ha? Lepas tu masuk orang kereta tak sampai lima minit. Hello, Assalamualaikum Tuan, minta maaf cakap Tuan. Salah sampul. Salah sampul. <Sive> <Sive> saya berbangga walaupun lima minit. Menjadi penceramah termahal di Malaysia. Tapi nak beritahu apa? Rezeki Allah bagi. Mula-mula budak tu saya memang gemar bergurau. Tuan tolonglah tuan. Ada ke? Ada ke saya dapat duit banyak tu? Jangan tuan mati saya kena secah nanti tuan jangan tuan dia kata. Lepas tu dia kata tuan macam ni tuan, tuan tolak aje. Tak salah saya 2000 setengah ke 3000 dibayar semasa tu. Dia kata, tuan tuan pulang ngan balik. Tak, tak tak tak, aku pulangkan semua. Dia suruh tolak saya siap. Tak tak, aku pulangkan semua. Nanti kau masukkan balik dekat aku berapa aku betul, -betul dapat sebab dari segi audit kalau cek tak elok saya kata. Ha, jadi macam kita tolak bagi balik pulang anggap tersalah transfer tak apa nanti you all transfer balik dekat saya berapa yang saya betul dapat contoh tu saya pernah cakap sebab saya fikir rezeki ni kan saya sebut apa tau kadang-kadang ada penciaman kadang, kadang saya maaf cakap kadang, -kadang tak berotak pun ada letak sampai RM5,000 termasuk tiket flight RM6,000 ada kita orang geng-geng penciaman -geng ni bincang tu kesian kenapa kalau keluar TV kenapa kena mahal kenapa kalau keluar TV kena mahal cakap kenapa Hamzah. Adakah hukum kat situ? Habis tu, yang ah, tu tu pencamah kampung je, RM50 cukup. Siapa cakap? Maknanya ikut kemampuan saja. Oh. Saya pernah kena, saya ni pengajaran untuk saya sekali, saya diminta berceramah di benta. Benta ni sempadan kuala lipih. Mana orang benta? Kuala lipih ada. Saya, bila saya diminta ceramah dekat sana, saya fikir, okeylah. Lepas tu PA saya tanya, Ha, dari segi apa ni, penginapan semua ada tak? Ha, apa tu, adalah kita siapkan kalau nak, dia kata, oh, ha, okeylah. Lepas tu, ha, kami bajet kami, kami bayar 300 saja, dia kata. Ceramah motivasi 10 sekolah. Gabung 10 sekolah, budak-budak nak ambil UPSR. Dan bajet kami 300 saja. Terangkat kening saya, ha? Ha, macam tu jawab. Ni manusia biasa saya mengaku ni. Saya mengaku, ya Allah. Baik, 300. Cakap dengan P. ha? macam ha, mana? Tak apa... Saya kata... Saya jenis tak tolak... Saya kata... Okey tak apa... saya ni cakapkan dia... Ada tak tempat-tempat lain yang nak... Tak adalah pergi satu tempat tu balik... Saya kata... Ada satu surau lagi... Surau tu pun sanggup bayar 200 ke 300... Okeylah tu... Ada dua tiga tempat... Saya sempat lah nanti nak merasa... Ikan patin... balik? Kan ya, sebab lipih ni... Ikan patin ni sedap... kalau lepeh... Memang terbaik... Pergi dekat tu... Dekat Azmi patin... Steam fish... Perh... Terbaik... Dan bila saya pergi sana pergi Barulah saya tahu. Allah buka mata saya. Sepuluh sekolah. Untuk cama motivasi PSR. Rupanya calon-calon PSR tu setiap satu sekolah tu dua orang. Satu sekolah tu seorang calon PSR. Budak kampung dah tak ada. Dan tiga ratus tu cikgu tu kongsi seorang sikit. Cuba bayangkan. Kalau saya demand. Kalau saya cakap dengan dia. Tak cukup lah. Apalah apa perasaan. Jadi start pada tu saya tak kisah. tapi sekali lagi saya beritahu yang hari ni jangan dikurangkan Gua, gurau kan dan kadang betul lah saya tak kisah orang bayar RM10,000 pun saya datang bayar RM50 pun saya datang tapi itulah sekali pun tak datang dah apa tu <Gurau>. tak adalah sebab ingat ilmu ni Allah bagi pinjam sebab panjang orang lain jangan lupa tau kalau kita buka kitab hadis 40, kan ni pada semua yang pelajar-pelajar kalau mungkin kalau pesan kat anak-anak jangan tersalah pesan ini perubahan yang kita kena buat empat kategori manusia yang menuntut ilmu tapi dilaknat oleh Allah kategori yang pertama menuntut ilmu supaya boleh berlawan dengan orang yang pandai nak tengok siapa lagi pandai orang ni dilaknat oleh Allah tahu kedua menuntut ilmu supaya orang mendongak kepadanya maksudnya biar orang hormat oh hebat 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 orang tu pun dilaknat oleh Allah ketiga orang yang menuntut ilmu kerana nak mencapai kekayaan dunia pun dilaknat oleh Allah. Dan yang keempat menuntut ilmu supaya nak berlawan sesama tak pandai lagi teruk. Dengan grup WhatsApp nak dilawan. Nak tengok siapa yang lagi cepat. Wah semua tanya di Google. Kan? Jadi hati-hati yang pesangka nak belajar rajin-rajin kalau nak kaya. Faham? Jangan jangan pesangka anak macam tu. Ingat tu. Itu sebab kekayaan ni sebenarnya Allah uji muda dengan tua, sehat dengan sakit, lapang dengan sempit, hidup dengan mati, kaya dengan Salah kak. Allah uji kaya dengan kecukupan. Ada orang kaya tapi tak cukup-cukup. Kita sekarang ni kalau dalam bank ada lima ibu. Oh, tengah hari. Oh, happy ni. Oh, dalam bank ada RM1,000, Kat poket ada lebih ibu. Okey lah tu. Tak nak. Ada orang tu tengah garu kepala aduh. Aduh, kenapa dalam bank tinggal 10 juta? Kau rasa nak bunuh tak orang? Cakap. Rupa-rupanya dia dah biasa dalam bank dah ada 100 juta, sekali tinggal 10 juta dia rasa susah sangat. Itulah keadaan manusia ni sebenarnya. Tu yang Nabi sebut. Anak-anak Adam kalau diberikan dua lembah emas, nescaya mereka minta lembah yang ketiga. Nabi larang kita memanjangkan cita-cita kita. Kalau hidup pagi jangan cita-cita hidup petang. Hidup petang jangan cita-cita hidup malam Nabi kata. Kalau kamu hidup waktu malam, jangan cita-cita hidup sampai esok. Jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sihat sebab mati tak syarat sakit. Ada orang tu jalan-jalan jalan, jalan, jalan bab jatuh dalam lubang. Dalam gila, gila pun tak dalam macam tu. Bila dah jatuh dalam lubang tu, orang tarik dia pakai tali. Rupa-rupanya masih hidup, dia pengsan saja. Bila dia terjaga pegawai bomba tu kata, "Terbaik bang, abang hidup lagi bang. Jatuh lubang dalam tu." Yu ke? Dia baru sedar. Mana lubang tu? Dia tinjau lubang tu. Langsung mati. Terperanjat tengok lubang tu. Tadi jatuh. Tadi jatuh tak mati. Nak bagi tahu mati ni bukan ikut sebab yang kita jangka. Ada orang tu dah rentung separuh badan. Biasanya mati. Tak, tak mati hidup. Kita pergi ke hospital. Nampak orang tu. Oh, Sejak tak besok lusa. So, suka kau yang cakap kan? Itulah hakikat dia. Dan yang kedua tadi saya sebut manusia selalu sebut rezeki daripada Allah tetapi bila susah dia lupa dia mula merayu-rayu pada manusia dan yang ketiganya manusia selalu sebut dia akan mati tapi perangai macam tak nak mati hmm? mengutuk orang tak habis, habis jangan kutuk orang kalau rasa tak sempat nak minta maaf dengan orang tu macam saya tadi tapi saya dah maafkan sebab saya takut kau tak sempat minta maaf saya maafkan siap-siap saya lalu tadi bukan saya tak dengar kau mengumpat tadi saya dengar tau Selalu lalu, tadi. Apa ramai tu tadi? Tingginya. Dengar. Kayaknya aku tak dengar ke tadi? Ha. Yang seorang tu dalam timbak gemuk aku. Hajar tu tu satu hal. Tapi saya okey. Saya okey. Saya tak ada masalah. Saya seredo. Kan. Kan. Saya, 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 saya <coughs> um, tak ada hal. Tu boleh cerita lagi. Ni Azia aje, Ha. Apa, tu seorang lagi? Hmm. Ha. Salah ke ni Azia? Okey je, saya pernah kena halau di Maib Serdang. Lepas Imam Muda Ashraf ceramah, dia keluar. Saya parking tu. Hmm. Hmm. Dia suruh keluar. Dia tak nampak dalam kereta siapa. Cermin gelap. Memang saya terpaksa gelapkan cermin. Sebab kat trafik light tak ada yang uhu hara. <maksudekan> masalah. Masalah korang ni kat trafik light pun. Macam alien lah aku ni. So, Ha, oh, jadi dekat Maim Sedang tu saya pun keluar lah. Weh, keluar weh, tak boleh parking sini. Pilot saya pun reverse. Turun sampai bawah. Sampai so, bawah jumpa budak rela tu. Ustaz atas. Ha, naik balik. Naik. Itulah nasib saya. Sampai ke atas agaknya ketua security ni marah agak degil betul Azia ni naik dia balik. Kan so saya turun kat cermin. Ya Allah ustaz, apa buat kereta kecil Saya pun jawab sebab minyak aku bukan kau bayar. Saya kan tu tentu saya sekajang tu. Tentu, lagi satu naik berdua, naik berdua okey je, tak ada masalah ni Azia okey je. Saya pernah ceramah dekat perumahan polis Sungai Besi. Okey je. Dekat perumahan polis Sungai Besi. Lepas je tol Sungai Besi tu, ah uh, tuan nanti lepas pada tol Sungai Besi tuan berhenti kita escort sebab tengah jam ni. okey okey okey. Eh, berhentilah. Dua motor polis peronda tu, satu kereta polis private escort Azia. Hmm? <laughs> Yang kena escort kecil kan. Nak nunjukkan escort ni tak kira siapa tau. Oh, Amin. No, kau topi kau topi semua kereta tau. Ha tu belum jadi menteri tu. Dan dan tak ada siapa pun yang keliling tu. Ui, dia escort Azia tu lah. Tak. Semua orang cakap berani betul Azia ni ikut polis. Itu Tapi saya okey. Dak satu lagi, satu demi Allah saya kata. Satu lagi kenapa saya suka ni Azia tu. Bila aku turun daripada kereta, hati aku ni elok bila nak ceramah ada kereta yang besar sikit bawa family balik kampung ke pergi ada ni Azia ni bila turun ni tak ada lah dalam ha, kau ada tak ada tak ada rasa macam tu tak ada susah kadang, kadang kita nak jaga hati kita ni susah kita kadang, -kadang pakai baju baru je eh. macam tak nampak kita boleh cakap ke mana tu kan itu baru baju tu kan kita boleh bangga dengan benda yang tak ada apa-apa kereta baru berapa lama baru cuba cakap dunia ni sementara sifatnya apatah lagi yang ada dalam dunia Cuba tanya pegawai-pegawai kita yang dekat UPSI ni. tanya. Macam baru semalam tiba-tiba kan dah nak pencen. Berapa ramai dah nak pencen? Cuba tengok. Oh, oh dah nak pencen lah. Nak tunjukkan kedudukan kita ni sementara. Pasangan, sementara. Sementara sampai masa di Ji'un. Innalillah wa inna, inna ilahi roji'un. Aku ringkahkan Ji'un ni je suami ai suami ai kan bagi ai 2000 sebulan you ada besok meninggal suami tu hilang 2000 nak bangga apa cakap ha. biarlah suami kita tidak setampan era Aziz Fatah Amin ceramah kan penceramah <tuh> biarlah isteri kita tidak <tuh -tuh. biarlah isteri kita tidak secantik Fazura Maya Karin, Nilofa syukur sebab tutup lampu sama kau ingat ni lofa tu tutup lampu menyala muka ya? Tak ada. <laughs> Betul. Yang kita nak kesan, kenapa lah bini aku tak lawan macam ni? Susah hati kau dia nak sidai kain pun kau risau. Tak payah. Biar kita je. Tengok mak ayah kita dulu. Tak payah nak make up-make up pun. Malam ke-8 karen dah tak ada. Tidur. Raba-raba terasa, Okey. Anak lapan, sepuluh, lapan, sepuluh. Yang sekarang, cukup empat, tak nak lebih. Nyampah betul sekarang. Eh, orang perempuan, aku pesan dengan korang tu. Korang nak tutup kilang, kau hati-hati. Pastikan bincang dengan pengurus. Sebab pengurus kilang, kalau dia jumpa tapak baru, kau jangan main-main. Dia tak ada, tiba-tiba, kilang baru dibuka. Jangan main-main, jangan main-main. Ha, ah, jadi elok-elok tau. Ha, ah, tapi itulah. Anak ah, ramai-ramai. Jangan dengar. Eh, anak you bahaya sekarang ni. You tak boleh lebih daripada lima. Kau mengandung. Kau tengok lah. Tak ada apa, -apa pun. Percaya je. Kita tak tahu. Dia urat dalam tu. Kita tak tahu tau. Lepas memang ada putu-putu urat sikit. Tapi lepas tu dia taut balik. Ikut pantang larang orang tu tua tu. Boleh. Beranak lah berapa ramai. Bayangkan anak kita sepuluh orang, dua belah orang. Bayangkan setiap tahun raya macam mana. Tak cukup parking tau Borobot bilik air tau Dan setiap bulan 25 hari bulan Nanti mesej Assalamualaikum kepada ada semua anak-anak umi Dimaklumkan Masih ada yang belum Membuat pembayaran bulan ini Sila abaikan mesej ini Sekiranya bayaran telah dibuat Macam tu je Baru betul Ni anak adalah seorang Tunggu bila nak balik Bila nak balik Payah <tuh> Ini contoh lah kan Betul Orang lelaki pula, kena ambil peranan kenapa orang perempuan tak nak beranak ramai ada satu sekali sekali saya jadi tetamu untuk MH, uh, MHI Malaysia hari ni ha, Malaysia hari ni masa tu dia panggil sepasang suami isteri tu anaknya 12 orang eh sorry 14 orang tau 14 orang dua orang tak dapat datang sebab tengah pantang bersalin 12 datang dan tengok kan dia duduk kan yang kecil-kecil tu duduk belahan ni elok duduk kalau anak aku dah terbalik studio ni rasa ni belah sini dan saya cakap dengan puan ni puan susah tak beranak puan senang je first time dengar senang je hei pelik saya tak pernah dengar perempuan macam tu yalah sebab bila saya lahir je anak semua husband take over husband mandikan husband siapkan buat susu kalau nak susu badan baru dia bagi kat saya pernah sekali tu malam ni saya beranak esok tu saya jawab final exam suami dia jaga semua kalau macam tu beranak berapa ramai pun tak apa betul tak? Sudahlah cakap malahai. Kau dah memang tak nak kau macam macam lah kan? Kau main dengan ah, betul, eh, ya. betul memang you. Ya. Sebenarnya kadang suami kena main peranan. Suami temankan isteri. Tadi kami baru dalam bilik VIP kita bercerita. Macam mana suami boleh temankan isteri bersalin. Kesian tau isteri kita seorang-seorang -so -so berjuang perempuan kalau mati bersalin mati syahid tau amin tu sebab orang lelaki temankan suami eh temankan isteri temankan isteri kemudian jangan salah cakap tau dalam bilik tu bilik tu Syafiq Siti dia tengah sakit abang sakit abang sabar yang sabar abang sakit iya sabar sama tu je ha, eh. saya takut darah lah Ustaz mengadap muka dia tak pernah perempuan bersalin darah keluar kat muka Oh. Ha. Sakit bang, sabar. Ya. Sakit bang, tahu. Mana bang tahu dah kena marah nampak. Kau, kau, tak tahu jangan cakap. Lepas tu bila keluar je baby tu, tu hebat orang perempuan. Orang perempuan sakit beranak. Ibarat 20 tulang rusuk dipatahkan serentak. Ha. Dengan tahap itu, abang, anak kita jangan lebih 5 tau. Dia sanggup sakit lagi tau. Tu baru sekali, mana sanggup 4 kali lagi. Orang lelaki yang paling sakit dalam hidup dia, sunat. Dan itu pun tak ada siapa yang sanggup sunat si lagi. Bercakap dengan anak, bukan ni. Alah, alam, sikit macam gigit semua, dah cuba layah sekali lagi, tengok. Langsung diam, mayat Man. man. Terus sebab bila suami temankan isteri tu, sakit, bang Allah. Menitis air mata suami. Kalau air mata belah kanan tu, betul lah tu. Ya. Cukup, ya tak payah beranak lagi Hamba tak sanggup tengok yang sakit macam ni Abang, takkan seorang janak kita cukup Abang menderita tengok yang sakit macam ni Bagi orang lain pula hmm. <tuh> Kau najar, tu Dia cakap ayat kedua tu Terbuka jahit dia balik tu, jangan main-main Dia punya marah Tak adalah gurau Yang seorang pun tak terjaga nak lebih, betul tak? Itu yang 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 pertama, kecintaan kita kepada Allah. Kemudian kita tengok yang keduanya adalah penghijrahan yang kita nak buat adalah ubudiah, pengabdian kita kepada Allah, jaga ibadah kita. Ingat tak ketika peristiwa Israq dan Mi'raj? Waktu Nabi naik ke langit, ke langit jumpa dengan Nabi Ibrahim. Apa Nabi Ibrahim kata? Wahai Muhammad, tak pernah aku tengok umat yang paling masakin sekali. Miskin, miskin. Tak pernah aku tengok umat yang paling miskin sekali umat kau lah wahai Muhammad. Umur dah lah tak panjang. Pemalih beribadah. Mengaku tak mengaku? Kalau zikir sikit-sikit je. Kita bagi salam. Imam akan guide kita. Akan lead kita. Astagfirullahaladzim. Alazilah ilah ilah walhayu qayyum wa atubu ilah. Tiga kali. Cuba dia buat sepuluh kali. Panjang pula. istighfar di malam ni. Sahabat dulu paling busuk pun Paling kurang pun 70 ribu kali sehari Sahabat Sebab yakin Nabi kata barang siapa yang mengamalkan istighfar setiap hari Yang pertama akan dijauhkan daripada bala dan musibah Kedua akan dilapangkan daripada segala kesempitan Dan yang ketiganya akan didatangkan rezeki daripada jalan yang tidak disangka-sangka Dia yakin Allah akan makbulkan doa ni Tapi kita dah tahu Soalan bocor dah tahu Tapi tak istighfar Istighfar tak hantar peranjat. Astagfirullahaladzim. Ah, Bila balik? Ha, ah, tu baru. Dapat sebiji. Kalau tidak, memang tak ada. Doa pun pendek-pendek. Korang pergilah ke Somban. Kan? Kalau pergi ke Somban, cuba tengok kalau kau tahlil. Cuba tengok. Kalau di Somban lah, nak tengok lah. Apa maksud tahlil panjang lah. Pergi Somban. Siapa yang ikut pondok Syekh Mutadha dulu, arwah Syekh Mutadha dulu, memang imam-imam tu biasa memang panjang. Dah hilang-hilang lutut baru doa. Ya Latif, ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Lepas tu, Ya Arhamar Rahimin Salimna Wal Muslimin. Apa lagi? Rabb Asir Wala Tu Asir Ya Karim, Rabb Asir Tu sampai, Abdul Zikri, Falamu Anahu La Ilaha Illallah Dah hujung dah, dah hujung dah. Sampai La Ilaha Illallah tu, dia balun buat seribu kali. La ilaha illallah La ilaha illallah Makin-makin makin laju ya, La ilaha illallah Mana dah penat soalan tu Dah penat soalan tu Betul Kata Allah yang raham, Syekh Motada, dulu, dia kata, barulah berbaloi lauk masak kat dapur tu. Dia masak lauk beria, zikir, secara ekta, secara na. Kalau tak sebab kundi tahlil, tu sebabnya ada orang cakap, oh siapa buat kundi tahlil tu neraka. Jangan dengar cakap orang paning tu. Sebenarnya kalau tak sebab tahlil belum tentu, kita buat sendiri kat rumah. Betul sebenarnya tahlil tu ada tak disebut ada liman kana awal wal malak akhir wa zakarullah kasira siapa nak karamat Allah nakkan hari akhirat maka ingatlah Allah banyak-banyak zikir tu ingat Allah la ilaha illallah tu tahlil tahlil tu untuk apa ingat Allah lepas tu doa Allah doa imam lah doa apa panjang pula kan tak apa mudah-mudahan itu pun masih sikit nak dibandingkan dengan sahabat dengan zaman nabi dulu Kan? Jadi itu sebab improve dari segi ibadah kita. Kalau selama ni kita semayang alakat kan. Kita semayang pun semayang seseorang. Kita cuba improve jadikan semayang berjemaah. Dulu semayang jemaah habis yang bagi salam. berkecapui balik. Eh, berkecapui. Berkecapui, berkecapui tu laju lah. Yang lagi laju budak KL sebab manabut. Ada satu lagi paling laju menculin. Itu laju betul tu. Ha, jadi mana kata habis tu tak sampai-sampai. Orang tu sambang dengan Allah. Bagi salam, tak sempat nak doa. Sombong dengan Allah. Itu sebab lepas tu kita komplain. Kenapalah rezeki aku berat sangat? Aduh, hai. Marah. Kenapa Nugrahi Mat Cemelang asyik-asyik dia? Pah dia dia. Pah dia dia. Aku ni apa? Tak kerja ke? Sebab kau cakap macam tu lah kau tak rapat. Ingat senang ke nak pilih Nugrahi Mat Cemelang ni? Saya pernah jadi ketua jabatan tau. Mesyuarat nak pilih antara berapa puluh orang. Ni lagi yang pula beribu nak pilih siapa? Lagi satu lagi, okay? kenapa kita nak kecewa sebab APC? Kenapa nak kecewa? APC, yang pertama dapat apa? Pertama dapat? Janganlah sebut sangat nak duit tu, sebut sijil lho, Sijil, kedua RM1,000. Habis kalau tak dapat, so what? Kenapa? Tuhan tak pernah silap. Mungkin Allah dah tahu perangai kita kalau dapat sijil dengan dapat duit tu, lupa diri. Allah kenal gitu. Biarlah kita tak dapat Tapi dapat tak rezeki lain Dapat Dapat rezeki suami penyayang Bukan senang tu Suami balik menyanyi-nyanyi Indah sungguh panorama Isteri kat dapur bagai pulau ni warna Anak ulala Jadi Iya Benda tu tak terbayar dengan duit ha. Suami ada orang Duit banyak Tapi hari-hari kena pijak dengan suami Ada Ada Masa PKP tu berapa banyak kes vandalism berapa banyak? Berapa banyak? Allah bagi rezeki. Anak pandai-pandai. La ilaha illallah. Anak pandai-pandai. Tanyalah orang, Ya Allah. Bang, anak kita konvo dah banyak. Sedih menitis macam mana tengok anak konvo. Suami kita, kau sabarlah sikit. <tuh> anak kita, anak-anak konvo. Wah, konvo tadika tu tu belum konvo ni, universiti tu macam tu punya terharu tu <tuk> tak sebab saya nampak banyak mak-mak muda ni ramai lagi ni. jadi bila konvo tadi ni nak menyampah aku tengok kan ada sekali tu saya dapat ceramah untuk istiadat convocation dekat college saya kan, kan college mana dia buat dekat college rupanya konvo untuk tadi lah ilah lalu satu hal akulah kena pakai rup terus pakai lah satu hal tak apalah kan ceramah je lah kan itu tak apa yang saya kena dekat apa masa mula-mula camah dulu tak ada PA dalam perjalanan saya telefon akak hari ini tajuk apa lah SD tak tahu ke camah apa hari camah apa kelebihan penyusuan susu ibu berhenti break emergency tu apa hal aku kena tajuk ni rupanya persatuan apa uh, woman institution eh, uh, WWI dengan dengan hospital jempol saya pun kelangkabut kabut. Ui, janganlah tak dia nak ustaz gak ceramah tajuk ni. Ah, sudah. Saya pun telefonlah kawan-kawan mana yang ustaz Azman yang kaunselor Majlis Agama Islam, telefon yang seorang daripada hospital. Okeylah confident lah. Confident lah Sampai kat dewan dengan semua tertua. Apa buat dengan ceramah pun susi bul. Semua dia expired kan. Tapi kita tu. Ni cok tak bagi gambaran sebenar. Ha, no. Tapi memang yo kelebihan penyusuan susu ibu ni ramai. Ha, itu ada orang cakap, saya, kalau boleh tak nak susu nanti badan tak cantik. Mana boleh tak cantik? Ini satu penghijrahan nak kena bagi kepada budak-budak baru yang malas membaca ni. Sebenarnya susu ibu lah menyebabkan badan orang dulu sehat, kuat, cantik sampai ke tua. Sebab teknik tu. Orang dulu, -dulu tengok tak berandai ya, kan? Kan? Terkejut terjaga Di tengahlah malam Bangkit memangku Di dalam kelam Kan berandui tu Menangis budak tu langsung Mak tu capai macam ni lah duduk Pandang suami mengangkang Tak tu bila dia ambil, dia paut macam ni ha, badan dia grip tak okey. Ha. Orang sekarang pemalas melama contoh ha budak tu tak apa. Merangkak budak tu mencari eh? ha? Tak ni saya bagi ilmu sikit. Kena bangun, betul. Yang ayah pun kena bantu sikit. Picit bila isteri susukan anak tu picit pada belakang. Oh, okay, bang. Masih, bang. Oh, support. Oh, boleh buat nak ramai-ramai. Kan? Ha? tu yang perempuan sound ha? Sonok sesama Susah seseorang ha, nah, Bini dia marah lelaki dia Sebab apa? Sebab apa? Ha, suami kena ambil Kena berubah benda tu Kan? Jadi maknanya Kepengabdian kita kepada Allah jadi Nabi Ibrahim ajar apa? Nabi Ibrahim cakap dengan Nabi kita Dia kata suruhlah umatmu menanam tanam-tanaman syurga Apakah dia? la haula wala quwata illa billah alil azim untuk tampung kekurangan pahala kita tu. Dan dari setengah riwayat berpandangan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah alil azim yang biasanya kita baca sebelum kita doa. Ya nah jadi itu antaranya. Jadi hijrah kita ni kita kena ingat orang-orang yang beriman yang berhijrah di jalan Allah maka kita tengok disebut dalam surah An-Nisa ayat 100. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ar murawaman wasaah. Barang siapa yang berhijrah niat perubahan dia buat kerana Allah fi sabilillah di di jalan Allah maka dia akan mendapati bumi Allah di tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Jadi janganlah kita pening-pening kepala. Kan? Ya. Yang ha, jangan kita pening-pening kepala, buat ya. Niatkan kena Allah. Masalahnya, susah nak jumpa orang yang, susah nak jumpa orang yang niat kena Allah. Jarang sangat. Betul tak? Hmm. Berapa ramai yang kahwin kepada Allah? Saya tanya. Kenapa kau kahwin? Mak bising. Kenapa kau kahwin? Mak suruh. Kenapa kahwin? kau kahwin? Kawan-kawan semua kahwin dah. Kenapa kau kahwin? Umur dah banyak. Susah nak jumpa Orang yang cakap kenapa kau nak kahwin Kerana Allah Biasanya orang yang jawab kahwin kerana Allah ni Biasanya lelaki yang dah kahwin Sebab dia dah tak ada jawapan lain Sampai hati bang Kenapa bang buat saya macam ni Kerana Allah ah, okay. Jawapan dia <laughs> Tapi kena ingat eh, Sebenarnya kahwin lebih ni Keadilan itu yang susah sebenarnya Kan orang perempuan? Orang perempuan ni kena caranya kalau betul adilnya dia tak ada masalah. Betul tak? Tak. mungkinlah. lah. <tuk> saya saja cuba tadi tak lepas ni buat macam mana. Kan? <tuk> saya dah agak dah tu. <tuk> Ustazah tu pun tak dapat ada timur kan? Dia bercakap apa? Kan? Jadi dan yang tak akhir sekali saya nak sentuh juga macam mana ke apa yang kita buat Nabi sebut inna a'malu bin niat kan setiap satu, satu amal pekerjaan tu bermula dengan niat so dalam kerja kita Pertama, kita kena cepat. Berubah. Jangan lambat. Jangan ingat tangguh kerja tak berdosa. Berdosa tau. Amanahnya kena siap cepat tapi kita tangguh-tangguh. Berdosa. Kita kena cepat. Kedua, kena hadir. Mana ada peluang datang kerja, datang. Jangan sesaja cuti. Cuti ini satu keistimewaan, bukan satu hak. Itu sebab kita minta dengan ketua jabatan. Jangan kecil hati kalau bos tak bagi cuti. Ingat tak tahu ke trik orang? Bawa file tinggi-tinggi jumpa bos. Bawa sekali, borang cuti tahu. Ni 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 ada apa? Uh, oh yang ni yang ni minta sign. Okey okey. Yang ni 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 patut dah habis apa? Ya Allah berapa perasaan aku lah, ni. Ambo orang cuti. Kan tak tahu, tahu, tahu. Ada. Kita kena ingat tu. Kita kena hadir. Jangan ponteng kerja. Itu sebabnya macam orang yang anugerah Imam Cemelang, kalau tak dapat anugerah Imam Cemelang pun kita bagi anugerah-anugerah lain. Biasanya macam Hari Inovasi ada satu jabatan tu, dia bagi apa tau. Orang yang lain walaupun tak dapat anugerah Imam Cemelang, dia dapat sijil. Walaupun, walaupun tak dapat duit, dia happy. Antaranya dapat markah SKT 90 ke atas, dapat sijil. Letak je frame kat atas meja, tak ada buat majlis pun tak apa dekat atas meja, dia boleh gantung kat rumah. Wah, oh, wow, markah tinggi. Ah, ingat mak kau apa? A eh, tau. Kemudian tak pernah MC tahun yang dinilai. Dapat sijil. Oh, lah ada semangat, muntah darah pun pergi kerja. Eh kau pergi baliklah dah muntah darah jangan nanti, nanti dapat sijil. Lah macam tu lah bagi kau. Yang seorang tu tak pernah punch card merah tahun yang dinilai pun dapat sijil. Macam. Ayah, ayah, tu sijil apa tu? Ni sijil tak pernah punch card merah. Maksudnya apa ya? Maksudnya ayah kau tak pernah lewat. Biasa tengok ayah lewat dia, ada caranya. Betul. Wah, hajar betul. Kau confident dia jawab. Nalah kau lambat kau ajar pula budak tu. Kau orang betul. Itu eh? sebabnya persoalan yang nak ditanya adalah tentang bagaimana nak menghalalkan rezeki yang kita makan pada setiap bulan. Kena datang jap-jap minum. Pukul 10 minum Ni habis ni Lepas ni minum mana? Minum Pukul 12 Jemput anak balik sekolah Eh tak boleh Kau jam kau Lepas tu pukul 2 tak masuk lagi Bagi alasan Oh teruklah sekarang Jam lah Orang tanya pun tidak Sampai kami dapat dosa Yang ni nak minum kat mana? Minum lagi Pukul 4 baru nak buka fail Buka fail dia boleh cakap Weh Sekarang ni kerja tak rasa, kan Tiba-tiba dah pukul 4 Sebab kau minum daripada pagi Memanglah tak terasa Amanah yang tu kita kena ubah. Jangan orang pandang. Kita nampak je kerja di sektor kerajaan ni, di universiti ni. Nampak kerja macam-macam. Kerja tu macam tak banyak lah. Banyak memang banyak tapi tidak sebanyak swasta. Betul. Tapi tanggungjawab dia besar. Sebab bila kita lengah-lengahkan satu kerja. Kemudian ada kerja baru sampai walaupun tak susah mana. Tapi dah bertindak sebab kesilapan kita melanggungkan kerja. Salah tu salah kita tak boleh siapkan kerja dengan baik tu sebab kita boleh tengok dia ada empat jenis pekerja. Pertama administrator masuk ke 8 balik ke 5. Dia pancak on time balik pun on time. Kategori kedua nama dia performance. Kerja memang gila bab satu Hmm, bab satu gila babi. Dia memang kalau masuk tu mungkin antara ke 8 atau lewat sikit macam tu tapi balik macam malam kan boleh balik sebab dia ni kerja deadline. Bos memang suka bos sepah meja dia ni. La ilaha illallah. Dan dia tahu eh hey, mana file aku bagi kau tu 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 kat kaki tu. Ha tu tu. Dia tahu kat mana. Kategori yang ketiga nama dia entrepreneur, usahawan. Meniaga je kerja. Ada je pamplet baru ni ni aku apa tak beli tak apa tengok dulu. Bagi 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 bagi. Saya tak yang gelak memang ada setiap department ada yang risau. Dan yang yang dan yang keempat nama dia follower. Kau pergi tak? Ciamah sama serbat esok. Kalau pergi pergi sesama tau. Jadi macam tulah. nama sama ya kan betul. So tengoklah kita kategori yang mana. Kan? Jadi saya cukup sangat tu sebab saya lepas ni ada satu lagi program saya kena entertain juga kejap lagi sebab saya terpaksa bagi masa sebab saya faham nak ambil gambar lagi apa semua. Jadi so, selalu saya tak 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 kisah sangat gambar tegak 1 ringgit, gambar rebah 1 ringgit. Jadi, <laughs> Jadi macam mana pun, terima kasih kepada saudara Halim saya, tak tahu sahabat rupanya daripada Kolej Meranti. Tanyalah dia maknanya dia ni kategori aktif jugalah. Siapa duduk Kolej Meranti di UiTM tu, kategori yang aktif mewakili universiti mewakili de debat ke tarian ke tarian ke dulu oh tak oh, sahaja. nasib baik nasib baik aku tengok macu dah tu kan nasib baik <laughs> tapi betul kan kan kolej kita dulu kan penari ramai betul dan dia dan dia orang bukan lembut lembut terbalik ni memang kekeras tau steady lelaki kalau menari lagi bagus ha. penyair penyajak wakil bola rugby dan sebagainya ramai jadi saya ucapkan terima kasih. Saya faham. Memang tak cukup. InsyaAllah di lain kesempatan kita datang lagi. Maknanya memang kena panggil lagi itu Ustaz. Eh? Ha? Bukan apa. Lain kali saya akan bawa satu tajuk-tajuk rejuvenasi mina. Jadi uh, rejuvenasi mina ni penting. Sebab untuk rejuvenate self. otherwise we hadn't. Kita kena ubah diri kita. Meremaja pemikiran kita supaya kita boleh berjaya. Jadi itu saja. Saya. saya ucapkan terima kasih banyak. Uh, dan. Uh,